Ah, betul di dah, betul tak barang. Eh, dah bagi lorong sini sih, kita sedih ni. Macam apa ya, tak kadang mana, kadang kata kunci ni. Rida, Rida, Rida. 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 Masih nak sayang ni ah. Nak ngot nak aku. Rida. Rido. Jom hadir mata anak saya. Mana mana tu langsung yang cahaya tu. Saya tu minyak tu ni kan masih ni minus mata anak kak. Ya. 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 Sapa tete. Sapa ki tete. Tete sapa tete. Sido. Lagi bobo. Ya. Ya Rido lagi bobo. Nah suka makai di guys. Rido. Rido. Hei, saya utus lima lekuk lekuk pakar. Rido. Rido. Mengawake. Rida, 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 nyenyak tidurnya Rido gang. Terus saya ceng mesti. Hehehe.